Salam sejahtera. Penampilan usahawan sensasi Datuk Seri Vida DSV di Anugerah Meletup Era 2021 AMI 2021 malam tadi mencuri perhatian netizen. Mengenakan dress syarat perincian rekaan pereka Razman Razmi dalam rona merah jambu, aksesori kepala ala toncet yang dikenakan penyanyi Ku Ikhlaskan itu nyata menerima reaksi pelbagai. Menerusi beberapa hantaran DSV di Instagram, netizen menerusi ruangan komen memberikan pendapat masing-masing. Pelbagai perbandingan atau persamaan diberikan. Antaranya ialah, haha, macam enemy dalam Power Rangers tu, Majin Buu Dragon Ball versi Malaysia, macam jin bertoncet dada tu, inspirasi dari Dragon Ball ke Majin Buu, amboi Datuk nak lawan Aina Abdul ke, macam jin keluar dari bekas Aladdin tu lah, Allahu Datuk dari belakang macam Majin Buddha. Terdahulu, keberadaan DSV di Majlis Anugerah itu adalah bagi menyampaikan beberapa anugerah di samping pelakon Catriona Ross. Sekian saja info untuk kali ini. Terima kasih.